Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita menyambung pengajian dalam kitab Minhajut Talibin, dan kita berdoa mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa dan Allah mengabulkan segala hajat. Dan mudah-mudahan dengan barakah ini, hari yang mulia ini, hari ke-9 daripada bulan Muharram, Allah ini menghidupkan hati-hati kita dengan iman dan taqwa dan membukakan bagi kita pintu kefahaman dalam agama dan taufik, dapat kita mengamalkan segala perintahnya, meninggalkan segala larangannya. Amin ya rabbal alamin. Maka di dalam pengajian kita yang akhir, kita sedang ini membicarakan tentang rukun yang ke-13 daripada sifat salah ataupun daripada rukun-rukun solat. Dan rukun yang ke-13 adalah berkenaan dengan tertib. Dan kita telah membicarakan berkenaan dengan kalau sekiranya seseorang itu dia meninggalkan salah satu daripada rukun, maka diwajibkan ke atasnya untuk dia kembali kepada rukun kalau sekiranya dia belum lagi sampai kepada rukun pada rakaat yang seterusnya yang sama. Kalau sekiranya dia telah sampai kepada rukun yang sama pada rakaat yang seterusnya, maka rakaat tadi tidak dikira. Maka diwajibkan dia menambahkan satu rakaat. Ini adalah khulasah berkenaan dengan kalau sekiranya seseorang itu tertinggal rukun. Kita juga membicarakan tentang masalah jalsatul istirahah, yakni berkenaan dengan kalau sekiranya seseorang itu dia naik, adakah dia melakukan kita mengatakan mengangkatkan tangannya ataupun tidak mengangkat tangannya. Begitu juga tentang jalsatul istirahah, sama ada dia ada duduk jalsatul istirahah ataupun tidak duduk jalsatul istirahah kalau sekiranya dia tertinggal sujud. Kalau sekiranya dia tertinggal sujud. Jadi adakah dia duduk dahulu dan sujud ataupun terus sujud? Maka ini balik kepada soalan, adakah dia melakukan jalsatul istirahah tadi ataupun tidak. Jadi insya-Allah kita meneruskan daripada sini. Boleh satu orang baca? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in 'ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Syekhul Mu'allif adamallahu an-naf'a bihi wa bikum fid darain amin radhiyallahu ankum wa qala radhiyallahu anhu. وإن علم في آخر رباعية ترك سجدتين أو ثلاث جهل موضعها وجب ركعتان أو أربع فسجدة ثم ركعتان أو خمس أو ست فثلاث أو سبع فسجدة ثم ثلاث. Selepas itu Al-Imam An-Nawawi membicarakan tentang sesuatu kemungkinan ataupun perkara yang boleh berlaku kalau sekiranya seseorang itu dia tidak melakukan dua sujud, akan tetapi dia tidak mengetahui di bahagian mana daripada solatnya yang dia telah meninggalkan sujud tersebut. Ini keadaannya. Satu orang yang melakukan solat, selepas itu dia yakin yang dia tidak melakukan dua sujud. Cuma masalahnya dia tidak mengetahui di mana. Sebab kalau dia mengetahui di mana, mudah sedikit. Tetapi kalau dia tidak mengetahui, jadi bagaimana dia nak meneruskan solatnya supaya solatnya sah? Maka dia memberikan misal satu orang meninggalkan dua sujud. Maka beliau mengatakan wa in alima fi akhir rubaiyatin, satu orang melakukan solat rubaiyah. Solat rubaiyah ini maksudnya solat 4 rakaat. Jadi apabila dia telah sampai kepada akhir salat ni, sebagai misal dalam tasyahud, selepas itu dia teringat yang dia tidak melakukan 2 kali sujud. Ini yang beliau mengatakan, wa in alima fi akhir rubaiyatin tarka sajdataini, dia meninggalkan 2 sujud au salas, ataupun 3 sujud. Jahila mawdi'aha, ini masalahnya, dia tidak mengetahui di mana.
Dia tidak ini mengetahui di mana dia meninggalkan sujud tersebut. Apa yang ini solusinya? Beliau mengatakan wajaba raka'atani. Yakni diwajibkan dia menambahkan 2 rakaat. Ini satu orang ini melakukan salat 4 rakaat. Apabila dia berada dalam tasyahud, dia mengetahui yang dia telah meninggalkan 2 sujud. Tetapi dia tidak mengetahui di mana. Tidak mengetahui di mana maksudnya, dia tidak mengetahui sama ada pada rakaat yang pertama dia tinggal meninggalkan sujud, ataupun rakaat yang kedua, ataupun rakaat yang ketiga, ataupun rakaat yang keempat. Dia tidak ini mengetahui. Jadi dia menambahkan 2 rakaat. Kenapa ini 2 rakaat? Sebab ini kita letak ini begini. Kita melihat ini kepada worst case scenario. Aswa'ul halat, worst case scenario. Dia meninggalkan sujud pada rakaat yang pertama dan rakaat yang keempat. Dia meninggalkan sujud ini pada rakaat yang pertama dan rakaat yang keempat. Apabila dia meninggalkan sujud ini pada rakaat ini yang pertama, maka kita mengambil sujud ini daripada rakaat ini yang kedua, menampalkan rakaat ini yang pertama. Jadi dia melakukan rakaat yang pertama dengan melakukan 1 kali sujud. Kita menampalkan sujud yang dilakukan pada rakaat yang kedua kepada rakaat yang pertama. Maka rakaat yang kedua tidak dikira. Begitu juga kita mengambil sujud daripada rakaat yang ketiga, kita menampalkan pada rakaat yang keempat. Maka rakaat yang ketiga tidak dikira. Jadi yang dikira hanya rakaat yang pertama dengan rakaat yang keempat. Jadi dia kena tambah yang ni berapa rakaat? Dia kena tambah 2 rakaat. Sebab rakaat yang kedua dengan rakaat yang ketiga tidak sah. Rakaat yang kedua dengan rakaat yang ketiga tidak sah. Maka di sini beliau mengatakan wajaba rakaatan. Ini kalau sekiranya dia meninggalkan 2 kali sujud dan dia tidak mengetahui di mana. Dia tidak mengetahui di mana. Jadi kita mengambil worst case scenario. Kalau kita tidak ambil worst case scenario, mungkin saja kita mengatakan kita ambil yang ni 2 sujud pada rakaat yang keempat tambah 1 rakaat. Tak boleh. Sebab ada kemungkinan. Ada kemungkinan dia meninggalkan 2 sujud itu pada rakaat yang berbeza. Sebab kalau dia meninggalkan 2 sujud pada rakaat yang sama, dia hanya wajib menambahkan 1 rakaat. Tetapi masalahnya dia tidak mengetahui, kita mengambil worst case scenario. Yang ini worst case scenario, dia meninggalkan 2 sujud pada rakaat yang berbeza. Jadi caranya adalah kita mengambil sujud pada rakaat yang sempurna dan kita menampalkan ini kepada rakaat yang tertinggal, yakni sujud. Jadi dia menambahkan 2 rakaat. Ini tidak ada masalah. Tetapi selepas itu ini apa beliau mengatakan? Yang ini beliau mengatakan au arba'. Kalau 2 rakaat senang sikit tak faham. Tapi sekarang yang ini bagaimana kalau dia meninggalkan 4 sujud dan dia tidak mengetahui di mana 4 sujud itu ditinggalkan. Jadi inilah misal yang kedua. Yang misal yang pertama, dia meninggalkan 2 sujud. Kita mengatakan dia menambahkan 2 rakaat. Tapi bagaimana kalau dia meninggalkan 4 sujud? Maka dia menambahkan 4 rakaat dan 1 sujud. Dia menambahkan 2 rakaat dan 1 sujud. Dia menambahkan 2 rakaat dan 1 sujud. Ini yang dikatakan oleh penulis. Beliau mengatakan wa in alima fi akhir ruba'iyatin tarka sajdataini aw salasin jahila mawdi'aha wajaba raka'ataini aw arba'in fasajdatun summa raka'atan. Jadi kalau dia meninggalkan 4 yakni sujud, dia harus menambahkan 1 sujud dengan 2 rakaat. Yakni seperti mana kita mengatakan dia meninggalkan 2 sujud wajib 2 rakaat. Sama juga bila dia meninggalkan 4 sujud, wajib dia menambahkan 2 rakaat dan dia nak kena tambah lagi 1 sujud. Boleh faham insya-Allah? Jadi 2 rakaat dengan 1 sujud. 2 rakaat dengan 1 sujud. Kenapa yang ni 2 rakaat dan 1 sujud? Jadi sekali lagi kita ambil aswa'u halat. Worst case scenario.
dia meninggalkan sujud ini pada rakaat yang pertama. Satu sujud ini pada rakaat ini yang pertama. Dua sujud pada rakaat yang ketiga. Dan satu sujud pada rakaat yang keempat. Jadi kita ada 4 sujud yang ditinggalkan. Taib, bagi rakaat yang pertama, perkara yang sama. Kita mengambil sujud daripada rakaat yang kedua. Jadi rakaat yang pertama sah. Tamam? Rakaat yang pertama dikira. Manakala rakaat yang kedua dengan rakaat yang ketiga tidak kira. Rakaat yang kedua dengan rakaat yang ketiga tidak kira. Bagaimana pula dengan rakaat yang keempat? Itu sebab Imam Nawawi mengatakan wajib kita tambah satu sujud. Sebab sekarang dia ingat dia sedang dalam tasyahud, akhir salatnya ni. Maka dia menambahkan satu sujud supaya rakaat keempat ini sah. Sebab ada possibility dia meninggalkan sujud pada rakaat yang keempat. Jadi diwajibkan dia melakukan satu sujud dan selepas itu dia tambah berapa rakaat? Boleh faham semua insya-Allah. Dia tambah berapa rakaat? 2 rakaat. Kenapa 2 rakaat? Sebab sekarang mana rakaat yang sah? Mana rakaat yang sah? Rakaat yang pertama, betul ke tidak? Rakaat pertama sah. Dengan rakaat yang keempat. Tapi rakaat yang keempat dia menjadi sah dengan menambahkan satu sujud. Sebab tadi kita mengatakan dia hanya melakukan satu sujud pada rakaat yang keempat. Jadi dia menambahkan satu sujud, selepas itu dia menambah 2 rakaat. Kenapa 2 rakaat? 2 rakaat ini menggantikan rakaat yang kedua dengan rakaat yang ketiga. Jadi ini yang disebutkan oleh Imam Nawawi. Beliau mengatakan fasajdatun summa rakaatan. Lihat ibarat Imam Nawawi. Dia mengatakan sajdah dulu. Bukan rakaatan summa sajdah. Sajdah summa rakaatan. Kenapa? Kenapa sajdah summa rakaatan? Sebab dia sekarang pada rakaat yang keempat. Dia nak kena melakukan sujud sekarang. Bukan naik 2 rakaat. Dia nak ada sujud dulu. Supaya rakaat yang keempat ini sah. Rakaat yang keempat ini sah. Sebab dia hanya melakukan satu sujud tadi. Jadi dia melakukan sujud yang kedua. Maka dalam keadaan ini kita mengatakan dia melakukan tasyahud awal. Sebab ini dikirakan rakaat yang kedua. Bukan tasyahud akhir. Maka dia naik pada rakaat yang ketiga dengan rakaat yang keempat. Ini dia tambah lagi 2 rakaat. Dan ini adalah perkara yang sama kalau dia meninggalkan 5 sujud, 6 sujud, 7 sujud dan sebagainya. Melainkan kalau dia mengatakan dia meninggalkan 8 sujud ini, maksudnya dia tidak melakukan sujud sama sekali. Kalau 8 sujud ini maksudnya berbaik ya. Dia tidak melakukan sujud, maka dia nak kena solat lagi 4 rakaat khalas. Jadi ini yang disebutkan oleh beliau fasajdatun summa raka'atani au khamsun au sittun fasalasun au sab'un fasajdatun summa salas. Akhir sekali satu sujud dan 3 rakaat. Satu sujud dan 3 rakaat. Ini kalau sekiranya kita mengatakan dia meninggalkan sujud pada rakaat yang pertama, rakaat kedua, rakaat ketiga, rakaat yang keempat. Rakaat keempat dia melakukan satu sujud. Tapi dia meninggalkan sujud pada rakaat yang pertama. Misalnya rakaat pertama dia meninggalkan 2 sujud. Rakaat kedua dia meninggalkan 2 sujud. Rakaat ketiga dia meninggalkan 2 sujud. Dia hanya melakukan satu sujud pada rakaat yang keempat. Jadi sekarang dia melakukan sajdah wa salas. Dia melakukan sujud supaya rakaat yang keempat ini sah. Maksudnya dia mendapat berapa rakaat? 1 rakaat. Jadi dia nak kena tambah lagi berapa rakaat? Lagi 3 rakaat. Betul ke tidak? Sebab rakaat yang pertama, kedua, yang ketiga tidak sah. Jadi ini kita mengatakan maksimum dia meninggalkan berapa set? 7 rakaat. Betul ke tidak? Dia meninggalkan 2 rakaat pada rakaat yang pertama, 2 rakaat pada rakaat yang kedua, 2 rakaat pada rakaat yang ketiga, sudah 6. Bukan 2 rakaat, 2 sujud. 2 sujud pada rakaat yang pertama, 2 sujud rakaat yang kedua, 2 sujud rakaat ketiga, 6. Rakaat yang ketiga
Lepas itu satu sujud ini pada rakaat yang keempat. Ini maksimum kita mengatakan sekurang-kurangnya dia ada melakukan satu sujud. Yang ni kalau dia mengatakan saya tidak melakukan 7 sujud, tapi saya tidak mengetahui yang ini di mana, maka kita mengambil rakaat yang keempat ini satu sujud, dia menambahkan satu rakaat. Dia menambah satu rakaat. Kalau dia mengatakan saya meninggalkan 8 rakaat tidak ada sujud, maka sekarang kita mengatakan dia melakukan sujud ini 2 rakaat. Sebab sekarang dia dalam tasyahud. Betul ke tidak? Dia dalam tasyahud, dia boleh kembali kepada sujud yang pertama dan sujud kedua daripada 4 rakaat. Maka tetap ini rakaat yang keempat ini tetap menjadi sah. Maka diwajibkan dia menambahkan berapa rakaat? 3 rakaat. Jadi satu sujud dengan 3 rakaat. Jadi ini yang beliau mengatakan, au khamsun au sittun fasalasun au sab'un fasajidatun summa salas. Boleh faham insya-Allah? Jadi dia melakukan satu sujud dan 3 rakaat. Jadi maksudnya rakaat yang keempat ini sah. Jadi bila rakaat yang keempat ini sah, yang ini maksudnya yang pertama, yang kedua, yang ketiga tidak sah. Yang ini kalau dia meninggalkan 6 kali sujud ataupun 5 kali sujud, maka diwajibkan dia menambahkan berapa rakaat? 3 rakaat. Selepas ini dia melakukan sujud. Selepas itu Al-Imam Nawawi beliau membicarakan yang ini tentang sunat-sunat solat. Dan sunat solat ini terbagi kepada 3 bahagian. Kita ada sunat sebelum solat, sunat dalam solat dan sunat selepas solat. Yang ini sebelum, semasa dan selepas. Mungkin antum boleh baca dulu. قلت يسن إدامة نظره إلى موضع سجوده وقيل يكره تغميض عينيه وعندي لا يكره إن لم يخف ضرارا والخشوع وتدبر القراءة والذكر ودخول الصلاة بنشاط وفراغ قلب وجعل يديه تحت صدره آخذا بيمينه يساره والدعاء في سجوده وأن يعتمد في قيامه من السجود والقعود على يديه وتطويل قراءة الأولى على الثانية في الأصح وذكر بعدها وأن ينتقل للنفل من موضع فرضه وأفضله إلى بيته وإذا صلى وراءهم نساء مكثوا حتى ينصرفن وأن ينصرف في جهة حاجته وإلا فيمينه وتنقضي القدوة بسلام الإمام فللمأموم أن يغتسل بدعاء ونحوه ثم يسلم ولو اقتصر إمامه على تسليمة سلم ثنتين والله أعلم. Jadi sekarang Al-Imam Nawawi beliau ini membicarakan tentang sunat-sunat yang di dalam solat dahulu. Yang ini beliau mengatakan qultu yusannu idamatu nadharihi ila mawdi'i sujudihi. Yang ini apabila seorang itu melakukan solat, disunatkan dia melihat kepada mawdi'un sujud. Kepada tempat yang ini sujud. Dan di sini Al-Imam Nawawi ini mengatakan qultu. Yang ini seperti mana kita mengatakan bila beliau mengatakan qultu, sama ada beliau berbeza dengan Imam Rafi'i ataupun istidrak. Yang ini tidak disebut oleh oleh Imam Rafi'i. Maka beliau mendatangkan sesuatu yang tidak disebut oleh Al-Imam Rafi'i. Maka beliau mengatakan qultu yusannu idamatu nadharihi ila mawdi'i sujudihi. Jadi disunatkan kita melihat kepada tempat sujud. Ini adalah pendapat mu'tamad dalam mazhab. Sama ada kita melakukan solat di hadapan Kaabah ataupun di hadapan janazah ataupun bagi orang yang melakukan solat ini disebutkan sebahagian syarah ini minhaj, melakukan solat belakang seorang Nabi. Jadi ada 3 perkara.
Pertama sekali adalah sebab ini semua ada khilaf. Melakukan solat di hadapan Kaabah, kita ada khilaf. Sama ada lihat Kaabah ataupun lihat maudhi'us sujud. Pendapat yang mu'tamad, seperti mana kita mengatakan maudhi'us sujud. Ada qaul yang mengatakan lihat kepada Kaabah. Perkara yang kedua adalah solat janazah pun kita ada khilaf. Bila kita melakukan solat janazah, adakah kita lihat kepada maudhi'us sujud ataupun lihat yang ini kepada janazah? Ada qaul yang mengatakan lihat yang ini kepada janazah. Tetapi pendapat yang mu'tamad, lihat yang ini kepada mahal disujud. Perkara yang ketiga adalah kalau sekiranya seorang itu melakukan solat belakang seorang Nabi, adakah dia melihat yang ini kepada Nabi ataupun dia lihat kepada maudhi'us sujud? Yang ini mungkin ada mengatakan Nabi, tapi Nabi SAW yang sudah yang ini wafat. Tapi jangan kita lupa, ada seorang Nabi yang akan datang. Betul ke tidak? Yang ini Nabi Isa AS. Kalau dia melakukan solat ini misalan, kalau kita jumpa dia ini misalan pada akhir zaman, dan kita melakukan solat di belakangnya, ada qaul yang mengatakan lebih afdal melihat ini kepada Nabi. Tetapi pendapat yang mu'tamad, melihat ini kepada maudhi'us sujud. Dan daripada hikmahnya adalah dia membantu ini khusyuk, supaya kita punya penglihatan ini tidak haywire, tidak wonder. Sebab biasanya kita punya pemikiran ini ikut penglihatan. Apa yang kita lihat, kita akan memikir. Kita lihat sesuatu yang cantik, terus kita akan memikirkan. Dia send any signal ini kepada akal kita. Maka hikmahnya adalah supaya kita membantu kita mendapatkan khusyuk. Dan selepas itu beliau mengatakan waqila yukrahu tarmidu ainaihi. Beliau mengatakan ada pendapat yang mengatakan qila, yang ini seperti mana kita mengatakan dia ada pendapat yang asalnya dia adalah pendapat yang lemah. Makruh menutup mata apabila melakukan solat. Al-Imam An-Nawawi mengatakan ini adalah pendapat yang lemah. Makruh makruh menutup mata apabila melakukan solat. Dan daripada sebab sebagian ulama mengatakan makruh sebab tidak dinukilkan daripada Nabi SAW yang beliau melakukan solat dan menutup matanya. Kita tidak ada riwayat berkenaan dengan Nabi SAW yang melakukan salat dan menutup mata. Ini adalah perkara yang pertama. Perkara yang kedua, mereka mengatakan menutup mata melakukan salat ini daripada perkara yang dilakukan oleh Ahlul Kitab. Ahlul Kitab apabila mereka melakukan salat mereka, kebiasaan mereka adalah mereka menutup mata. Kalau kita nak tahu, kita boleh lihat sampai hari ini. Mereka kalau membaca menyanyi mereka dan sebagainya, kebiasaan mereka adalah mereka menutup ini mata. Jadi disebabkan ini makruh hukumnya. Makruh menutup mata. Tapi Al-Imam An-Nawawi di sini dia membicarakan perkara yang lain. Dia mengatakan ini adalah pendapat yang lemah. Pendapat yang mengatakan makruh menutup mata apabila kita melakukan salat. Sebab apa dia mengatakan wa indi? Indi ni apa maksudnya? Dia mengatakan bagi saya. Wa indi la yukrah. Bagi saya ini tidak makruh. Dengan syarat. Tidak makruh ini dengan syarat. In lam yakhaf dararan. Dengan syarat dia tidak takut ada sesuatu kemudaratan yang boleh berlaku kepadanya. Misalan satu orang dia melakukan salat di tempat yang mana ada banyak penyamun. Dan dia meletakkan barangannya di hadapannya. Ataupun pembunuh misalan. Banyak orang pembunuh di tempat itu. Dan dia nak melakukan solat di sana. Kalau dia menutup matanya, bahaya kan? Kalau dia menutup matanya, ditakuti barangnya digompak dan dia mungkin dibunuh. Dia tidak melihat ini bahaya. Sebab dia menutup matanya. Maka dalam keadaan seperti ini, kalau sekiranya kita mengatakan yakin kemudaratan ini akan berlaku, kalau sekiranya dia menutup matanya, haram menutup mata. Tapi kalau sekiranya dia berdasarkan kepada zon, ini balik kepada ilmu usul. Yakin dengan zon. Kalau dia yakin kemudaratan itu pasti berlaku, haram dia menutup mata. Tapi kalau dia tidak yakin, dia hanya zon, makruh dia menutup matanya. Jadi di sini Al-Imam Nawawi mengatakan bila makruh? Kalau sekiranya dia takut kemudaratan bagi dirinya. Kemudaratan bagi dirinya
Dan ini kemudaratan yang ini berdasarkan yang ini kepada zon. Tapi kalau sekiranya ia berdasarkan kepada yakin, ia boleh menjadi haram. Sebab yang ini dia meletakkan dirinya dalam kebinasaan. Jadi kita boleh memikirkan yang ini misal ini yang banyak sekali. Satu orang ini dia melakukan solat misalan di tempat yang bahaya, ataupun yang ini dia melakukan solat dan dia sedang ini melihat misalan orang tuanya yang ini yang buta misalan, ataupun anaknya yang ini yang kecil, dan sebagainya. Kalau dia menutup ini matanya, mungkin kemudaratan yang ini boleh kena ini kepadanya, ataupun yang ini kena ini harta ini kepada yang ini orang lain. Selepas itu yang ini ulama kita juga membicarakan tentang hukum ahkam ini. Kadang-kala menutup ini mata menjadi wajib. Kadang-kala menutup mata ini makruh. Kadang-kala yang ini hukumnya adalah jaiz. Dan kadang-kala yang ini hukumnya adalah sunnah. Jadi bila kita mengatakan wajib yang ini menutup mata, seperti mana kalau sekiranya jamaah melakukan solat dalam keadaan tidak berpakaian. Yang ini misalan ini dikenali sebagai salatul araya. Yang ini jamaah misalan mereka hilang pakaian, semua yang hilang pakaian. Misalan kat hutan misalan. Misalan ini mereka mandi ke apa? Lepas itu pakaian mereka dicuri dan mereka nak melakukan solat tidak berpakaian. Maka dalam keadaan seperti ini wajib menutup mata. Semua yang ini wajib menutup mata. Kenapa? Sebab kalau mereka buka mata, mereka akan melihat aurat masing-masing. Maka di sini kita mengatakan wajib menutup mata. Wajib ini menutup mata. Hanya apabila melakukan sujud sahaja. Apabila yang ini melakukan sujud, disunatkan membuka mata. Supaya mata juga melakukan sujud. Yang ini bila kita melakukan sujud, tidak disunatkan kita menutup ini mata kita. Sebab bila kita melakukan sujud, anggota kita juga yang ini melakukan sujud. Tetapi selain daripada itu, diharamkan mereka membuka mata. Sebab ini lihat kepada aurat. Berkenaan dengan makruh yang ini menutup ini mata, kalau sekiranya tidak ada sebab, tidak ada yang ini apa kita mengatakan, yakni sebab yang menyebabkan sedemikian. Melainkan kalau sekiranya seseorang itu nak mendapatkan khusyuk, dia menutup matanya, maka tidak makruh. Dan kadang-kala yakni ia adalah jaiz, dan kadang-kala yakni ia disunatkan kalau sekiranya dia melakukan yakni salat misalan di hadapan sesuatu yang melalaikannya. Misalan satu orang yang dia melakukan salat, di hadapannya misalan ada painting. Yang dia mengatakan, kalau saya buka mata saya akan memikirkan tentang painting ini. Dalam keadaan seperti ini, yang ini disunatkan dia menutup ini matanya. Nah, jadi ini adalah beberapa ini hukum ahkam yang bersangkut paut ini dengan menutup mata. Maka Al-Imam An-Nawawi ini dia menerangkan syarat ini illam yakhaf dararan. Yang ini kalau dia tidak takut akan kemudaratan. Kalau dia takut akan kemudaratan, maka dibolehkan yang ini dia menutup, tidak dibolehkan, apa kita mengatakan, tidak makruh kalau sekiranya dia tidak takut kemudaratan. Tapi kalau dia takut akan kemudaratan, dia boleh jadi makruh, dia boleh jadi haram, seperti mana kita mengatakan. Tamam? Selepas itu ini beliau mengatakan wal khusyuk. Yang dimasukkan dengan khusyuk adalah sukunul jawarih ma'a huduril qalb. Yang ini khusyuk maksudnya adalah, pertama sekali adalah anggota badan ini dalam keadaan tenang dan tidak bergerak. Dan hati sentiasa memikirkan tentang salat. Hati yang sentiasa memikirkan tentang salat. Yang ini maksudnya seorang ini apabila dia masuk ke dalam salat, maka hatinya di dalam salat. Yang ini mengingati Allah Subhanahu Wa Taala di dalamnya. Sebahagian yang ulama mengatakan khusyuknya adalah daripada rukun salat. Sebahagian yang ulama, kalau tidak sahabat saya Imam Razali, mengatakan rukun salat ini khusyuk ini daripada rukun salat. Maksudnya adalah
wajib apabila seorang itu melakukan solat, di mana-mana bahagian daripada solat mesti mendapatkan khusyuk. Walaupun sementara. Maka mereka mengatakan tidak sah yang ini solat kalau sekiranya daripada awal solatnya sampai habis tidak ada khusyuk sama sekali. Sebagian ulama mengatakan ini tidak sah. Mereka menjadikan yang ini khusyuk ini sebagai yang ini rukun solat. Dan berkenaan yang ini dengan khusyuk, kita lihat dalam Islam dia adalah daripada tanda iman. Khusyuk dalam solat adalah daripada tanda keimanan ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab ini Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan pada aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Yang ini telah berjaya, yang ini orang yang beriman yang mendapatkan khusyuk ini di dalam salat. Maka khusyuk dalam salat ini dia berkait dengan iman. Jadi apabila seseorang itu mendapatkan khusyuk di dalam salat dan dia mengingati Allah Subhanahu Wa Taala di dalam salat, ini tanda dia mempunyai yang ini iman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka disunatkan ini khusyuk ini di dalam salat wa tadabburul Quran wa zikr. Tadabbur ini maksudnya kita merenungkan ini bacaan Al-Quran dan juga zikir. Bila kita membaca Fatihah dan surah dan juga kita baca zikir dalam ruku' ini dan sujud, maka disunatkan yang ini kita melakukan yang ini tadabbur. Afala yatadabbaruna al-Quran am ala qulubin akhfaluha. Ini Allah mengatakan dalam Al-Quran, tidakkah ini mereka merenungkan Al-Quranul Karim atau yang ini hati mereka yang ini ada kunci yang ini padanya. Yang ini daripada penyakit yang ini hati adalah tidak yang ini melakukan yang ini tadabbur yang ini pada Al-Quranul Karim. Jadi daripada syifa ini bagi hati kita adalah Al-Quran. Bila kita bacanya dan kita melakukan tadabbur, dia menjadi yang ini sebab ini syifa ini bagi hati. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik. Selepas itu beliau mengatakan wa dukhulus salati binasyatin wa faraghi qalbin. Masuk yang ini ke dalam salat ini dengan nasyat. Yang ini dalam keadaan yang ini kita mengatakan yang ini semangat. Dalam keadaan semangat. Ini biasanya bila kita nak melakukan suatu perkara, bila kita ada semangat ini melakukannya, kita akan melakukannya dengan baik. Maka di sini Islam ini mengajarkan kepada kita salat ini perkara yang sangat penting sekali. Maka kita harus ini memikirkan bagaimana kita nak memasuki ini salat ini dalam keadaan yang kita bersedia dan dalam keadaan yang kita bersemangat yang ini untuk mendapatkan ini anugerah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Binasyatin wa faraghi qalbin. Yani hati yang ini faragh. Ini maksudnya bukan ini dalam keadaan misalan pikiran kita yang ini kocak-kacir misalan. Kalau sekiranya seseorang itu dalam keadaan marah ini misalan ataupun dalam keadaan yang pemikirannya yakni memikirkan yakni banyak ini perkara dan sebagainya dan stres dan sebagainya, lebih afdal yakni dia jangan masuk ini solat dahulu. Lebih afdal yakni dia menenangkan ini fikirannya dahulu. Supaya apabila dia masuk ke dalam solat ini mudah ini untuk dia usahakan atas khusyuk dan tadabbur bagi bacaan. Wa ja'ala yadayhi tahta sadrihi. Ini berdasarkan yakni dengan hadis yang Abdullah bin Umar radhiyallahu an, bahawasanya Nabi SAW beliau meletakkan ini tangannya ala sadrihi. Yani hadis yang mengatakan ala sadrihi, tapi Al-Imam Nawawi apa yang beliau mengatakan tahta sadrihi. Yani beliau mentafsirkan ala sadrihi maksudnya tahta sadrihi. Sebab ala sadr ini di sini. Maka Al-Imam Nawawi yang mengatakan yang dimaksudkan adalah taht, yakni di bawah sini. Jadi kita disunatkan kita meletakkan tangan kita bukan begini. Syarah ini hadisnya adalah di bawah sadar, di atas yang ini pusat. Dalam mazhab Imam Syafi'i di atas pusat. Beza dengan mazhab Hanafi, mereka mengatakan bawah pusat, mengikut kepada hadis Abdullah bin Abbas. Jadi kita ada beberapa riwayat. Dalam mazhab Maliki, mereka meletakkan tangan mereka di bahagian tepi. Jadi kita ada khilaf ini berkenaan dengan tangan ini dalam salat. Dari dalam mazhab ini Maliki, mereka berpegang ini kepada amal ahli Madinah. Sebab orang Madinah pada ketika itu, kebanyakan mereka bila melakukan salat meletakkan tangan begini. Maka Imam Malik ini mengatakan ini adalah daripada dalil yang kuat, amal ahli Madinah. Dia berpegang ini kepada
dia berpegang kepada perkara tersebut. Al-Imam Syafi'i mengatakan ini tahta sadri, begitu juga Al-Imam An-Nawawi. Dan kita tidak ada tafsiran dari ulama yang mengatakan meletak tangan begini. Tetapi masalahnya bila orang mengambil zahir dan lafaz ini hadis dan bukan yakni syarah ini para ulama, mereka melakukan begini. Sebab mereka mengatakan ala sadrihi. Yakni sadar ini ala sadar. Katakan ini ala. Tapi kalau kita balik ini kepada syarah, para ulama ini mengatakan ala sadar ini maksudnya begini, yakni di bawah sedikit. Bukan yang di atas ini. Bukan yang di atas. Atas yang ini begini. Nah, ini semua ini menunjukkan kepentingan ini kita kembali ini kepada syarah ini para ulama. Betul ke tidak? Tapi kalau kita mengatakan saya nak ikut Quran dengan hadis saja, tapi kalau kita silap ini dalam memahami ini hadis ini Nabi SAW, maka itu adalah salah kita. Sebab kita tidak balik ini kepada tafsiran ini para ulama yang mengetahui ini perkara ini. Akhizan biyaminihi yasarahu, ini seperti mana kita mengetahui, yakni tangan kanan, yakni kita menggenggam yakni tangan yakni kiri. Jadi kita menggenggam yakni bahagian mana? Yakni bahagian kita punya wrist di sini. Jadi tangan kanan ini menggenggam yakni tangan kiri. Di bahagian mana? Di bahagian sini. Yakni sebahagian ni daripada sa'id dan juga yakni tempat yang kita punya wrist di sini. Dan kita meletakkan yakni di bawah yakni dada, di atas yakni pusat. Wa du'a fi sujudihi, sebab Nabi SAW menggalakkan aqrabu ma yakunul 'abdu baina rabbih wa huwa sajid. Ini adalah tempat yang mana yang afdal ini kita melakukan doa. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala mengkabulkan yakni doa. Daripada tempat yang digalakkan kita melakukan doa bila kita melakukan sujud. Allah Subhanahu Wa Taala suka yakni perbuatan ini. Maka ini adalah masanya kita berdoa yakni kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kita boleh berdoa dalam bahasa Arab ataupun kita berdoa dengan dalam hati. Wa an ya'tamida fi qiyamihi minas sujud wal qu'ud ala yadayhi. Jadi apabila yakni kita bangun, maka disunatkan yakni kita menggunakan tangan kita dan kita menolak sedikit yakni badan. Ini adalah caranya, sebab diriwayatkan Nabi SAW apabila dia bangun daripada sujudnya, dia bangun yakni seperti al-ajiz. Al-ajiz. Maka ulama kita mengatakan al-ajiz maksudnya begini. Yakni menolak begini. Ini yang dimaksudkan dengan al-ajiz. Yakni dia lah begini dan bukan begini. Ini kita ada kesilapan yakni dalam lafaz berkenaan dengan sama ada al-ajiz ataupun al-ajin. Dia asalnya adalah al-ajiz. Asalnya adalah al-ajiz. Itu sebab kita mengatakan dia adalah begini dan bukan yang ini begini. Sebab ini juga ini kalau orang yang ini dia mengambil makna yang ini al-ajin, dia mentafsirkan begitu. Yang ini al-ajin apa maksudnya? Al-ajin ini bila apa? Orang anu tepung. Tahu tepung ini bila dia dah macam bila kita dah campur air, kan dia dah keras sikit, lepas tu mereka akan tumbuk kan? Ataupun mereka melakukan. Ini dipanggil al-ajin. Jadi al-ajin sebahagian dari orang yang ini dia tafsirkan al-ajin yang ini begini. Tapi hatta lafaz ini al-ajin ulama kita mengatakan adalah begini. Walaupun yang ni ada riwayat yang dimaksudkan adalah al-ajiz dan bukan al-ajin. Mungkin ini yang untuk bahas ini. Ini ada sedikit ini iskal berkenaan dengan lafaz, sama ada al-ajiz, dia yang betul adalah al-ajiz. Tetapi yang ni ada kesilapan di sebahagian ini kitab, sebab dia punya nun yang ni dengan zai dia hampir ini dekat. Jadi ada kesilapan yang ni berkenaan dengan riwayat al-ajin. Dia asalnya adalah al-ajiz. Al-ajiz. Ini ada dibahaskan oleh Syekh Hasan Hitu. Cuma saya buat masa ni saya tak ingat yang ni dia punya tafasil. Tetapi mungkin antum boleh bahas berkenaan dengan perkara ini. Ya, al-ajiz ataupun al-ajin. Baik, jadi insya-Allah kita berhenti di sini sebab masa ya.
Beliau mengatakan wa tatwilu qira'atil ula ala thaniyati fil asah, mengikut pendapat asah, bacaan yang ini rakaat yang pertama disunatkan kita memanjangkan lebih daripada rakaat ini yang kedua. Ini yang menurut ini kepada pendapat al-asah. Wallahu alam. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad.